No. Unlimited process, yes. Ching. Nika. Confirm. Brazilio. Ala Korea betul. Start the game. Waduh. Ah, dipasing ke orang lain ni. Thank you. Alah, tak lepas. Nak bagi kat orang sebelah aku tak boleh. Dosan, dosan. Alamak. Tutupkan. Aku tutupkan. Setan tu nak. Oh, gol. Alamak, gol. Alamak, gol. Alamak, gol. Holy crap, my daddy. Ay, tak sampai pula kau. Apa situ? Cantik bosku. Waduh. Habis aku. Oh, jap. Alah, tak kena geram aku. Eh.
Kenapa tak hormat je sedihnya? Kena.